Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara Nabi SAW menghafal Al-Quran. Kisah Nabi SAW menghafal Al-Quran. Ketika Al-Quran diturunkan kepada Rasulullah SAW dan dibacakan oleh malaikat Jibril, Rasulullah SAW cepat menggerakkan bibirnya untuk terus menghafal apa yang dibacakan, walaupun malaikat Jibril belum lagi menyempurnakan bacaannya. Ibnu Abbas meriwayatkan kerana Rasulullah SAW yu'aliju minat tanzili syiddatan wa kana mimma yuharriku syafataihi faqala ibnu Abbasin fa'ana yuharrikuhuma lakum kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuharrikuhuma wa qala Sa'idu ana uharrikuhuma kama ra'aitu ibnu Abbasin yuharrikuhuma faharraka syafataihi fa'anzalallahu ta'ala la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anah qala jam'uhu laka fi sadrika wa taqra'uhu fa'idha qara'nahu fattabi' qur'anah qala fastami' lahu wa ansit thumma inna alaina bayanah ثم إن علينا أن تقرأه فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه. Terjemahan, Rasulullah SAW sangat kuat keinginannya untuk menghafal apa yang diturunkan Al-Quran dan menggerak-gerakkan kedua bibir baginda. Ibnu Abbas berkata, menggerak-gerakkan kedua bibir baginda. Ibnu Abbas berkata, aku akan menggerakkan kedua bibirku untuk membacanya kepada kalian sebagaimana Rasulullah SAW melakukannya kepadaku. Sa'id berkata, aku juga akan menggerakkan kedua bibirku untuk membacakannya kepada kalian sebagaimana aku melihat Ibnu Abbas melakukannya. Nabi SAW menggerakkan kedua bibirnya. Kemudian turunlah firman Allah Subhanahu Wa Taala, janganlah kamu gerakkan lidahmu untuk membaca Al-Quran kerana hendak cepat-cepat menguasainya. Sesungguhnya kamilah yang akan mengumpulkan di dadamu dan membuatmu mahir membacanya. Maksud Allah Subhanahu Wa Taala mengumpulkannya dalam dadamu untuk dihafalkan dan kemudian kamu membacanya. Apabila kami telah selesai membacakannya, maka ikutilah bacaan itu. Maksudnya, dengarlah dan beri perhatian. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, kemudian sesungguhnya ke atas kamilah memberikan penjelasan. Maksudnya, dan menjadi kewajiban kamilah untuk menerangkannya. Rasulullah SAW sejak saat itu, apabila Jibril datang kepadanya, baginda mendengarnya. Apabila Jibril sudah pergi, maka Nabi SAW membacakannya kepada para sahabat. Sebagaimana Jibril membacakannya kepada baginda SAW, Al-Bukhari dan Muslim. Para sahabat juga berlomba-lomba untuk menghafal Al-Quran dan menjadikan Al-Quran sebagai bahan hafalan untuk anak-anak serta keluarga. Para sahabat sering membaca Al-Quran dalam sembahyang, khususnya ketika qiyamullah, dan mengkhatamkan bacaan Al-Quran mereka itu. Anak Abdullah Amr ibn al-As qala jama'tul Qur'ana faqara'tu bihi fi kulli lailatin fabalagha zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala inni akhsha an yatula alayka zamanun anta malla iqra'uhu fi kulli syahrin. Terjemahan daripada Abdullah bin Amr bin al-As, beliau berkata, aku mengumpulkan Al-Quran lalu membacanya, yakni sampai khatam pada setiap malam. Hal itu sebab kepada Rasulullah SAW, maka baginda bersabda, sesungguhnya aku khawatir setelah berlalu waktu yang panjang kamu akan merasa bosan. Oleh itu bacalah, katakanlah Al-Quran itu sekali pada setiap bulan. Al-Nasai. Ubaidah bin Al-Sami' berkata, tak kala ada seseorang yang telah berijal, Nabi SAW akan menghantarkannya kepada sahabat lain untuk diajarkan Al-Quran kepadanya. Ketika itu terdengar gemas suara bacaan Al-Quran di masjid Rasulullah SAW, sehingga Rasulullah terpaksa memerintahkan agar diperlahankan suara masing-masing ditakuti berlaku kekeliruan. Iliyah Al-Awliya karya Abu Nuaim dan Manahi Al-Irfan karya Al-Zukani. Ibnu Al-Jazari berkata, hafalan Al-Quran yang diajarkan daripada sanubari seseorang dan tidak bergantung kepada pembukuan atau penulisan merupakan keistimewaan yang paling mulia dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat ini. Semoga manfaat hidup untuk memandaikan ummah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.